Hai. Untuk kali ini, you guys pernah tengok tak ramai lelaki di luar sana pakai konsep bag yang lebih kurang sama macam ni? Sebab apa? Lelaki suka something yang simple. That's why lah. AJ pun suka something design yang simple macam ni. You just imagine lelaki pakai design ni. Bila dia nak drive, dia terus duduk, tak perlu bawa keluar bag. And dia boleh pakai macam ni untuk nampak lebih versatile. Ini kita panggil sebagai leg belt bag. So for those yang pakai bag ni, katakan lelaki tu pakai long wallet, dia ada satu kompartmen yang menarik dekat bahagian belakang dia, iaitu di sini. Size dia memang cantik, boleh fit nicely. And satu lagi bahagian depan dia ni, dia ada satu flip pocket. And satu lagi pocket untuk letak accessories lain lah. Nak tahu lebih detail pasal collection ini, boleh contact saya. Dah.